Seorang peniaga yang dalam perjalanan pulang ke rumah maut, sejurus motosikal ditungganginya merempuh sebuah motosikal lain di Jalan Tun Fatimah di Melaka malam 19 Jun. Dalam kejadian jam kira-kira jam 10 malam itu, mangsa Eng Yong Ching, 33 tahun, maut di tempat kejadian. Ketua Polis Daerah Melaka Tengah, Assistant Commissioner Christopher Patit berkata, berdasarkan siasatan awal, mangsa menunggang motosikal Yamaha 135LC dari arah Malim menghala ke Taman Merdeka. Sejurus tiba di lokasi kemalangan, mangsa sedang bergerak lurus di lorong kanan jalan, kemudian datang sebuah lagi motosikal jenis Benelli dari arah kiri yang keluar simpang hingga menyebabkan berlakunya pelanggaran antara keduanya. Akibat pelanggaran, Yong Ching disahkan maut di tempat kejadian oleh pegawai perubatan yang hadir di lokasi dan mayatnya dibawa ke Jabatan Perubatan Forensik Hospital Melaka untuk proses bedah siasat. Seorang lagi penunggang lelaki berusia 59 tahun yang juga juru X-ray mengalami patah kaki kanan dan dirawat di Zon Kuning Hospital Melaka. Beliau berkata siasatan lanjut masih diteruskan mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 bagi mengetahui punca sebenar kemalangan.